Nó làm được nó được. Chất liệu nào? Mắc cảnh, mắc cảnh, mắc cảnh. Của chất liệu đó. Tangan tak bawa, tangan tak bawa. Tangan tak bawa, biar mama pegang. Ada siapa ni? Tapi mama tak ada. Hah? Mama mana? Ingat. Saya ingat. Mama kerja. Mama kerja lah. Mama kata nak kita tonggeng ni. Dia spender. Pandai cakap mama, mama nak cakap ni. Assalamualaikum YouTube. Hari ni kita tengok nonton STR 2019 daripada petang tadi sampai ke malam ni. Kita berada di MABA Stadium di Jalan Hang Tuah. Jadi perlawanan yang kita tengok tadi ada 4 perlawanan semua. Yang menarik lah perlawanan. Yang mana paling menarik antara Johor dan Assalamualaikum YouTube. So pagi ni kita nak pergi tengah hari, nak pergi rumah rumah abang. Dah tengah hari yang dah pukul 1 dah pun. Jadi so, kita stop by dekat McD Subang. Lepas Subang Street. So kita breakfast merangkap, breakfast merangkap lunch sekali, right? Untuk lunch sekali. Okay, semua order dah dapat, tinggal satu order lagi, eh. Alright. Okay, bye.